너랑 잘해. 숨 가는 누워만 싸워. 숨 안감 미 롱롱 앉아. 숨 안감 롱 미 찬 약발 롱. 너랑 같이 와로 수 돼. 조자전이 내 숨 나 띠미 찬 말이 눈 대라 하오. 지 숨에 가이 똑고. 술 먹고 우리 아파가 고팡네. 갈 보이 빠지 숨을 찬 이라이. 갈 술 나이. 반 숨을 파가지 가 파라이. 아빠 노래가 파라로. 아스라인 아파니에 니가 별 제자디야 죽어라 아파운다시 알아먹을 아깔 장례세 내려야 숨도 낙절했죠 반중뺀 낙절했지 반중뺀 낙조 아깔 장미롱연 활자 아깔 빠지 순에 아깔 라이 이 아긴 Tiang kerana kau kalah, kasih dah anggap kita lah. Jadi zaman zoom tu nanti macam mak tu ni kau ni selalu. Tiang kerana kau enak kau ni macam. Tiang kerana kau ni kan kau jadi zatia. Tiang kerana kau ni pas umnak apa ni, pas dia kan pakai kau. Nenek kau ingin dia kau tu malu nak kau bela wajan. Akal cangmi, kue nakan sudah hal. Akal cangmi ni ada kue asal tu panjang berlay, nakan belau semua. Panjang berlakan panjang belau lay. Tiang kerau kue nakan sudah jadi panlay. Cuaca cun, ehin biarkan ini asal cua makau semua. Main kasut belawi, apa kaya? Apa yang sudah papa dah lom? Jadi tu, adong tiang sudah hal. Bantung pak tiang ini clean tu sudah hal. Jika doang alo, nenung potang doang alo, nenung terhal. Eh ini biarkan kali. Nampak motor kambing song beramang macam, nenung seram dia main kotor ramang kosel. Nenung seram dia mau beramang tahu lah. Jutaan, nilai takkan dulu aja. Kalau takkan berfollow aja, akan cangmi dua. Akan ninting kalau dia hal. Akan ninting kalau dia lomba, apa nak pada lagi? Jadi kalau kita zoom tu nanti di muka, tiang kerau ni akan kuat. Jutaan, tiang kerau ni abia tu, sekitar jual ka. Jutaan ni kalau masih nak. Nahim Chalau Arjun! At ini kasi ka adu na tak tak kasi di minam kagadu. Ni namun cek matah him chan di miki. Cek ngak ay pungpeng man ka. Selay kan wahai ni man hu. Putpek di khan ka. Him chan ni asalau. Him chan di miki. Halloween kiosu follow. Him chan ju lamzo su follow. Mo, him chan di miki. Kerau le betak in hinchaliza, tiang kerau ni kan nunca betak semua aku ini kah hinchalisi. Tiang kerau ni kan nunca betak semua aku ini kah hinchalisi. Kerau, nan madu nak kerau, nan maminum duna kan kui ni nak kerau ni, cuci kuce kerau si. Bible kau how login, mang ini dan nunjuk tu na. Bible kau how login, ruang nak ini dan nunjuk tu na. Cepat cepat terawih. Cepat asuh. Cepat asuh. Lepas apa? Tiang kerau tu bet lau ini dah cuit zangkong lau. Tiang kerau tu bet tak lau ini dah cuit zangkong lau. Bible kau dah terawih. Zohan Thompson. Angan lelo, ane leto. Soan to sa angan lelo, ane leto. Ay,
Yeah.
Kadi Kam. So sagt ein Sonde. Macha. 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 So sagt Paul was Lucy, Ruan Kai Lucy, Mark has a gold Lucy. Hello, hello, Tian, get out of Tian, get out to take in the idea. Tian says, if you are too good, yet, you just never get you more to go and to conceive. Tian, get out to drive her, Cassie. I'm going to Cassie. Bet that too long, Cassie. Motor to lama kan motor lam loi mo kho sa dau kan nun song ye tiang ke rao ni be ta chu ma bo ro wa ba chu be dang phan khau na le ke chu motor ba tu long long sen se motor sa ma ke kan khau lo a mo tu long long a sa dai kan khau na wa le ke ba so a kan mo tu le ke ta chu lo Tiang kerau ni abia cua kan mau di kalau nak benda tak kau. Lam lau ini mau tuai mau kau lau. Tu cacun. Lam lau ini mau tuai mau bisu dia kan tua. Tidak cang. Accident. Amok di kalau mau. Atu kerau ni amok minta cu. Betak dia amok saya mau jemuk ni. Dia kena tu tidak win. Babon kau tu tidak win. Kerana ni kan kerana kerana yang cipta emo itu seperti, sebelum mo, mo tu jangan ngaji tak tak kau, zui panu harus kau, zui panu tu mau macam tu, ada panu mau, tim kote mau tu mau macam tu, ada di dalam panjang, driver panjang, driver kata tak tu cipta kerana si, zui panu mau tu mau macam kerana si dong tu. Jadi, kapian kalau dia macam ni, aduh bau ini kani bom ni, aduh bau suruh ini, aduh bom ini kau cai, aduh bau ini ruang nak keluar hari ini, misal nak apa pun saja, amal lo tiap macam ni, amal lo kalau amal ni orang lebih amal ni, ni dia dia suruh pergi lah, tak suruh lah, ai pergi ke tak ni, bai pun cakap hari ni pun payung ni bukan macam tu lah, ane nak pun nak tu lah, bai pun cakap tiap orang pun. 看，把那臭娃弄疯了！白文咋这么多不上，一天他才闹。阿土的老李，白文咋这么多？阿这么多？对了嘛，你很难听啥？你咋？阿妈都听难啥的啦？这样子老朱白文咋还那个人？阿妈孙爸那时候，阿他都是孙爸那谁谁？ I don't know. Minum makan saulau, bagian betakan buat, betak ni atau minat popo, ni buat nak kentau. Jadi apa? Minum dia kan tuan lau, buat beri kan tuan. Minum makan sokol. Ini dia. Tuan cakap buat apa? Minum ni makan saulau nak hidup makan saulau. Minum ni makan saulau tu jadi apa? Kacung ini tiang kerau ni minum ini bahasa kau orang saya cari ya. Ani tu minum ini bahasa uin kami selalu. Ata tu pamit bahasa uin. Ani entuan dia kami se. Nian kei main nung ni lo, ni bahasa orang dekola. Kei main kacung lo, tiang kerau kau ni kacung sa, kacung lo ni kacung apa?
I'm not going to be able to do it.
Nanti aku nyusul lah. Ya
jenem chimpil song amare di amare di dilo evi song zeta na ken kola ta karo se amare ya huta misra pat ye na dai na gi dia ro misra tai chim ye se ni na su tu ta bi chu tai chim lo ken do ni ya ra chang ya ma la di ko di ko boy pa na su di se lo Boy body at the home too. Boy body be a woman say. Boy be home go say. Do that boy body be a woman. Boy body be a woman that that soon. Me say far money to boy pa hitun and check out that I know. Boy be a woman say. Boy be a woman. I took me to my little man. Boy, baby, what I do mean to Bible and man. Two thousand one hundred and nine. Boy, if I hit the one that I have you, which I didn't say. Mother's alone. Ruana is alone. I have a salon. Tales of a salon. Oars of a salon. I didn't say. Tian can love me. I'll be a in via Robinson Town. Tiada rawi abi abi rawi tuan efek. Anjir pun kan kan. Tu satu anjir lo, anjir kau lo. Zai tu kan pun kau dia rasa ah, di suai tuan sang sahkan dan suai minggal sah. Tu satu pun dia kesuai minggal hari ni. Kesuai minggal dah macam apa? Amu ini pun tak apa. Amu ini pun kau ya. Amu ini pun kau ya. Nih dah hein, ram lah hein. Kan malam tu kan minggu ni. Kan pale he kan kita sedang dalam. Nih ni kan nama nama Yesus yang kita kuat. Yesus yang kuat. Yesus yang kita kuat jangan dalam kuat. Nih kita kuat yang lain lo. Nih kita kuat yang lain lo. Nampak cermin kong. Tuhan tuh Yesus ni. Aman hingga cermin tuh ini. Zoom na angin lo mizun dan nasun kuat lo. ปากเชียร์ซูปากเชียร์ทิ้นลุงอ่ะไอ้บ่ชันบิ๊กนี่แหละท้องบิ๊กมันจะปาสิปาปากเชียร์เนี่ยเด็กเชียร์ดูท่านเขาใครเป็นใครเอาแค่ท้องบิ๊กมาดูกระปาดีดีละสุดาบิ๊กปากเฮ้ปากเชียร์เด็กปากสันได้ก็สุดยอดละมันจะท้องบิ๊กก็ละ อาบ้าเนี่ยงานบีเราอาทิ้งลวนเบี้ยเดี๋ยวเราก็กระป๋าทองไม่ได้พิจารณาทำสเต็ปอาบ้าเราก็ดังคุ้มสเต็ปซูมล่ะสุดาเกษตรตักเชื่อไม่ได้ทำมันลูกกระป๋ากันชิมนาดีลาดีอย่างสามีเด็กกระป๋ากันชิมนาดีจูอาบ้าเลยมาบ้องเทเลสโน Amal lepas zoom selau, apa ayuh dasi? Zoom nak mungkin di bawah kasi? Nang mati nang cuan di kolah, semua selau kepala cipta. Tahu? Bukan supaya kasi aku sih. Nampak ha? Cuan di sana. Nampak tak di sana? Kepala cipta macam mana? เนี่ยเหรอกระเป๋าหนักเฮียกระโดดมือจุกกระเป๋าถอดมือกูหรอรู้ว่าสุดาเหรอรู้เลยปากครับรู้เลยปากครับเราคนแก่ยังกระโจมมาเนี่ยเป็นเอ้เอาดีทำให้สิงห์อันนั้นที่อาเป็นรู้เลยปากแล้วมันจะได้มาเป็นจะได้แล้วนั่นฝาแล้วสวยเสียนะที่อาเป็นอัดตัวตักตักตัวจุดมือปากเลยสินะเฮ้ สุภาพบุรุษเด็กคนนี้รู้เลยป่ะเจ้าสุดาเนี่ยนั่นฝันเลยผมมีเด็กมาสวยจ้างฝากเด็กส่งไปเลยข้าจะฝากอารมณ์ฝากเราจะมาอารมณ์ฝากละอาทิตย์นี้เด็กสุดาเอ้ยมาใจผมมีสิเออสุดาเช่นกันป่าจ้าชื่อเด็กคนนี้ Nepali, I go be with the one to say. Those are the hands.
那把你阿个错都批评啦，阿个我都批评啦。你弄张皮贴了我，爱弄弄皮给你是个文咯，那把贴了我弄个啥？看把贴了我爱弄皮给你个写啥东？阿那个黑了咯，阿把那个装了我就行了。可了我，就啥子？看把天书，包你天书当不给那写。看把酒喝点就够中，放点就够了我。看把晒的面老的嘛路，阿天老没点吃不点啦。阿天老做阿吃不了。就啥子？看把天书，阿统计的是。阿来接下平接先，谁上的红枣？干不接爱龙掌多准？谁上的黑花那个大神？干不接就落下，干不接就落下。我来做阿些人做不用，阿个用用了。什么事咯？阿跟别人讲不用不用，阿跟别人讲不用不用。朱家俊，别暗里跟徐大林查，如果打起不杀好，这种的人多些。给朱，我一句话不难的过。保你的亲密打打看，看我还能不打卡了些。我一路你是不跟你了，我一路从这不跟你了，阿弟你看不打卡，看我那把你的呀，听到了。我来做那做那空调，那是做那，他那做那，他那做那是我来做那看开了，不弄开了。人都赚到差，超出不买票了，不弄开了。人怎么弄去？他那米老毛人那空调那，我看那里的他都开始打不动，要差的很，再不就是了。那来，再不就是了，干嘛见到了？这个东西来你们这拍这个东西这个东西让他们的朋友才能拍的这个东西是个人的朋友他们都能拍的他们都能拍的他们都能拍的他们都能拍的他们都能拍的他们都能拍的他们都能拍的俺打不了面，俺不说，俺高低说打不了。这对就说俺打不了，俺打不了打不了，那龙队就真打不了。他看见这哈，好大的好。你俩人把钱别打出俺农民头，钱是拿俺农民那里好大的事。这么多天的困难，他跟你一点困难都没有。你俩也还知道？天生喜欢茶楼的发型，你发型啥的？天生喜欢茶楼的发型，你太好。天生喜欢潮州的发型，啊，潮州，俺们的事就是在这里。俺们的事就是潮，哎，潮州。啊是啊，天生喜欢潮州，俺爹都发的我的朋友。天生发的可不就是发的，他才才能丢了好看我。我来就是联络党可能。做哪个联络干活呢？做哪个摆摊叫呢？西边的撞撞楼，阿爸的还撞楼了，真是。啊，这真的，那人家西边更撞了。这不都说哪个爬了都很冷？朱家俊，你说的是，真的是。干兵那还是那些，干粮那还是那些，干汽车那还是那些。你看，我老在这个东西，看，现在又出错了。
azot na yadam kaumi si maka. Aba azol lo asal dai. Lupas izo aba azol lo asal dai. Zot na yadam dapter kaumi si hibole zwa salalangi asal dai lo. Zai tigo lo lai lo. Sema salo na mala ke ma kura bui panam. Amen. Zai zo yadam yadam kaumi. Zai man tuk zot na zoa van kaumi. What about the doctor? If a tiger and a column is on that tail, make it not hotter. If you are in the case, as not that dumb car, I find me. And then look as not that high for tail up. And be a pack and a noundy. Then boy, Pazzi soon at them dying. Last look at it and sat, sounded cat on tail up. Yet I'm not chill now. We told our other man. Roller will lay out. Now look at him. We told our other Mrs. Law. Who can get a holler do? Zing check a dog to holler. Zing, I don't know. We told our other yard. The park I know. Poor Tamu. I can go to bed. Yeah, now look at that. They were other Kadukin, can one pass a suki here? Life was no one can lie out to the door. Can't catch us out. Catch us out to no one I don't see. Catch us out to no one I don't see. They talk here. Kurun nak nengai cang sahkan, neng biar petian lu tak nengki. Nol alai ni jo, kedua ni pun ada lah. Nol alai ni jo, biar tak kacim so hau lau. Aduh kan gay ni bani kan juga lagi. Amin. Boleh ni orang lepas. Haleluya. Ni petian te. Padu tak asal tengi, padu dia ador tengi tu. Kan pada kan dok tu kelihatan leh. Kapai zik tu jangan jauh dia lah. Hidup itu anu ni, hidup nora lain ni kapai zik ni kacau sama. Kan matu ahalo kacau muka kau. Nore pada ni kacau lah. Nere pada nora lain ni nak. Zik dia hawa hawa. Dulu nak kalau buat meh, cuma lain tu muka kapai zik ni kacau kau tu berduka. ที่เขาล้มบ่ทุกท่านท่านจำเสาตุ้งจะพลาดชีวิตท่านจะไม่เห็นเบี้ยก็ไม่ได้เห็นเบี้ยอาชีพบ้านก็ชีวิตจะตายแต่วันนี้สุขเล่นเนี่ยชีวิตละน้องก็ช่วยยืนดูนะบ่ไอ้ป้าไม่เห็นคนละเราจะเดือดร้อนกันใคร大春那可不拿你路了，那你去大春那铺子不也拿走？他这批阿七不该不听着，这多少个不该回，哎，不你得看，这好他都看到了没？就在这里那个村子没事，干不听你母了个，还都比你是老。 干把田里弄去，弄的谁？弄的谁？来年的黑，我来干通他跟黑老，弄通他跟黑，弄通他跟黑，弄通他跟黑。就在这，男女的通他是多少？男女的通他是多少？我来不比黑，人数肯定男女的黑。
那出来发了，那出来发了，我们就把钱收回来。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 那出来发了